KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera WhatsApp everybody. Ada saya menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya lagi Akmal Nazri. Di jam ini kita akan belajar bagi subjek pembinaan domestik. Tapi sebelum itu diingatkan kepada anda semua ingat sila patuhi segala SOP guys okey sebab kita okey semakin naik dan saya pasti semua nak kembali hidup seperti biasa kan jadi kita ikutlah segala SOP yang diberikan sentiasa mencuci tangan sentiasa memakai pelitup muka dan juga menjaga jarak satu meter alright sekarang ini kita nak bersama dengan siapakah guru yang akan bersama dengan kita pada jam ini bagi subjek pembinaan domestik jom kita tengok profil guru hari ini let's go ganti tiap detik detik apa uh, itu kita nak tanya kepada cikgu yang mempunyai pengalaman sebanyak 16 tahun bagi subjek ini bersama dengan cikgu Fazia. Assalamualaikum Assalamualaikum Sehat cikgu Alhamdulillah Alhamdulillah cikgu cikgu apa yang bermaksud raikan setiap detik itu cikgu Ah uh, mana setiap detik kita tak boleh patah balik so kita kena raikan hmm. uh, buat sepuasnya jangan hmm. kita menyesal detik uh. yang kita tinggalkan Ah uh, okey cikgu untuk bagi subjek pembinaan domestik jujur saya katakan ini pertama kali saya dengan bagi subjek ini kita tak yeah. tahu apa sebenarnya pelajar-pelajar belajar di dalam orang kata subjek ini dan juga bab yang kita akan bersama sekejap lagi ni cikgu. Okey, uh, pembinaan domestik ialah mata pelajaran vocational yang yeah. ditawarkan di sekolah menengah biasa harian biasa uh, pembinaan uh, yang dia fokus kerja hmm. pembinaan kemahiran hmm. beberapa jenis kemahiran yang kita akan ajarlah di sekolah. Ah okey dan uh, hari ini kita akan belajar bab apa cikgu? Uh, kita akan belajar modul 3 bahan dalam pembinaan. Bahan dalam pembinaan. Ini saya pasti pelajar-pelajar kena ambil tahu cikgu kan. Yeah. Kalau tak nanti kan ah, bahan apa dia pakai untuk buat rumah pun jadi masalah uh, juga yeah. cikgu kan. Okey mm. baik. Sebelum kita nak perkenalkan pelajar-pelajar uh, yang mana orang kita sekolah pelan hari ini, kami di Didik TV sentiasa melakukan protokol kesihatan jadi diminta cikgu yeah. untuk kita pergi ke sini untuk kita melakukan sanitasi. Boleh okay, cikgu. Okey jom let's go. Oh. Ah okey okay, silakan cikgu saya silakan gunakan terlebih dahulu okey right, dan selepas itu saya akan gunakan Okey, kita akan gunakan cuci-cuci sehingga bersih bukan apa cikgu kan. Mm. Kita pun tak tahu kita pegang apa, yeah. kes pun semakin tinggi. Jadi ini adalah salah satu perkara lah yang kita boleh cuba elakkan cikgu yeah. kan. Dan kami Insya juga lah. sentiasa menjaga jarak satu meter. Baik cikgu, kita dah tahu dah pandangan uh, cikgu sendiri mengenai apa yang pelajar-pelajar uh, akan belajar bagi subjek ini. Dan juga bab apa yang kita nak dalam sekejap lagi. Tapi saya nak tahu juga pandangan pelajar mengenai subjek pembinaan domestik ini. Senang ke? Susah? Jom kita tengok. Didik TV KPM Saya suka dengan subjek ini kerana subjek ini amat senang bagi saya. Amat senang dan mudah dipahami. Subjek ini juga memberi pengalaman baru bagi saya. Saya minat dengan subjek klien PV ni kerana saya memang saya memang minat kerja arkitek daripada saya kecil lagi. Dan saya berharap dengan belajar dekat klien PV ni dapat tolong saya untuk menjadi pekerja arkitek bila saya besar nanti. Saya berminat dengan subjek pembinaan domestik ini kerana kita dapat mempelajari reka bentuk sesuatu rumah dan saya memang berminat untuk belajar tentang pembinaan. Didik TV KPM itu dia uh, pandangan pelajar daripada SMK Pandaran Jaya Kelang yeah, betul cikgu yeah, ya. Yeah. Ha, Pelabuhan ha. Kelang. Pelabuhan Kelang ya, ada, ya itu anak murid cikgu juga. Yeah. Ha yang mana kita akan bersama dengan mereka sekejap lagi tapi seperti biasa kita nak berhenti dulu Selepas ini kita mulakan kita punya sesi pembelajaran kita dengan uh, sekolah pilihan Hari Anda semua ke ya, mana selepas ini nak berhutus sukses SPM 2020. Ah. <laughs> hm. <laughs> Satu. <Sampai> Jom. <laughs> Dide TV KPM Dide TV KPM Ya, biar masa ini mengaksikan Road to Success SPM 2021. Alright, cikgu. Kita nak belajar bagi subjek uh, pembinaan domestik. Okey, tapi sebelum itu kita nak tahu siapa pelajar-pelajar ini. Seperti yang saya katakan tadi, mereka ini semua datang daripada SMK Pandamaran Jaya Pelabuhan Kelang Selangor. Jom, ini dia pelajar-pelajarnya. Assalamualaikum. On mic, on mic, on mic, brother. Waalaikumsalam Assalam. warahmatullahi, Assalam. warahmatullahi Assalam. wabarakatuh. Okey, siapa ni kita perkenalkan dulu namanya Hanafi eh? Ya, yes, yeah. saya Muhammad Hanafi. Okey. Oh itu <laughs> je. Yes, saya Muhammad Hanafi bin Hadi dari SMK Penamaran Jaya. Cantik. Seterusnya. Yang sebelah tu, a uh, Rizwan, Rizwan eh? Uh, saya Muhammad Rizwan Mirodi, okay uh, dekat sekolah SMG Pantai Jaya Okey, seterusnya kata namanya Syamir, betul ke? Betul. saya saya Muhammad, Muhammad Syamir Nur Hafiz Berasdan hmm. Dari SMK Pandang Jaya. Nampak huduk tu masih ada lagi kat muka awak tu. Alhamdulillah. Okey, seterusnya. Uh, Syarul Nizam kan nama? Nama saya Muhammad Syarul Nizam bin daripada SMK Pandang Jaya. Okey, dan seterusnya Aziz. Aziz eh nama? Aziz eh nama? Ya, saya. Ya. Siapa? Umat Umad Azizwan dari SMK Bandar Jaya. Okey, ini lima pelajar akan bersama dengan kita selama satu jam ini. Semua okey eh, jangan-jangan mengantuk eh. Okey eh. <laughs> okey. Okay. mantap. Alright, yeah. cikgu. Yeah. Jadi tanpa yeah. membuang masa lagi, ayuh kita mulakan bagi subjek pembinaan domestik bagi bab bahan dalam pembinaan. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan cikgu. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey ya. Ah, uh, ni profesor cikgu. Mhm. Mm Okey, uh, bahan dalam pembinaan ya. Eh. Kalau uh, dalam uh, seluruh daripada Tingkatan 4 dan 5 ini antara bab yang mudah dan you all mesti score. Kalau tak score memang rugi besar. Oh. Uh, memang a uh, standard kandungan yang ada dalam modul ini ada empat. Kita akan belajar mengenai kayu, hmm. bahan kerja bata, bahan kerja konkrit dan bahan kemasan. Ya. Yep. Okey, kayu eh, kayu mempunyai ketupatan, kelembapan dan ruang udara yang berbeza. Hmm. Kalau itu uh, dia dikategorikan kepada empat jenis, empat kategori, semua uh, ada grade A, grade B, grade C dan grade D. Okey, A, B, C ni kita adalah kayu keras. Okay. Uh, ber dia berat. Uh, dia kayu keras dan berat A kayu mm -hmm. keras dan sederhana berat dia grade B mm -hmm. uh, keras dan ringan grade C manakala grade D ialah kayu lembut mm -hmm. okey ini adalah contoh-contoh kayu yang digunakan dalam pembinaan lah ikut grade dia mmh -hmm. okey okey kalau kita tengok uh, kayu grade A dan grade B kita akan gunakan untuk struktur rangka okay. uh, sebab dia keras uh, dia kukuh dan boleh dijadikan sebagai cerucuk rasuk yang gelejar ke kuda dan lantai. Uh, lantai. So kita mesti guna kayu keras. Kalau guna kayu lembut apa jadi agaknya? Runtuh cikgu. Ah uh, bukan tak runtuh lagi uh. dia tak tahan lama saja. Ah, runtuh pula. Uh. Kalau kita tengok rumah-rumah kayu zaman dulu beratus tahun dia tahan sebab Betul. dia guna kayu-kayu yang keras dan uh. matang. Macam cengal semua macam apa? Ah uh, cengal uh. ialah contoh kayu keras. Ah uh, okey. Baik. Okay. Eh uh, seterusnya kalau kita tengok uh, kalau uh, digunakan sebagai kasau pintu tingkap pakai dinding dalam dan siling kita banyak gunakan kayu grade C. Kenapa uh, tercengoh? Okay, grade C ialah kayu keras hmm. tapi dia ringan. Oh, uh, okay. dia ringan sikit. Jadi bolehlah kita gunakan sebagai pintu, sebagai Baik. tingkap. Kalau kita gunakan kayu keras berat sebagai pintu, agak-agak ha -ha. jana <laughs> Berat atau lelaki pintu pun susah. Ah, juga. jadi dia kita boleh guna grade C dan hmm. grade D. Okey. Okey. Uh, kalau untuk uh, dijadikan kapal laut, gerabak lori, landasan kereta api, kita masih mesti gunakan kayu yang keras. Hmm. Okey. Uh, Okey, kalau uh, kegunaan untuk perabot dan hiasan kita boleh banyak gunakan kayu grade C dan grade D. Grade D ialah kayu tadi kayu apa? Kayu lembut eh. Hmm. Kayu lembut boleh digunakan sebagai perabot, ukiran, pemegang alat, bingkai gambar, kerja hiasan dan batang pensel. Okey, ni contoh-contoh uh, jenis kayu cikgu tak payah sebutlah. Tapi hmm. kalau senang nak ingat kalau dalam presiden suka kita kena ingat satu jenis kayu setiap kategori. Okay. Contoh kayu keras berat tu, kita ingat ha. satu satu cukup biasa cengal. Okey, ya. cengal berat. Kalau uh, grade B kita ingat satu, tualang. Kita ingat dah letak banyak, ingat banyak sangat oh, okay. kan. Kalau grade C kita ingat kayu getah. Okey. Jadi uh, kalau kita ingat satu sekurang-kurangnya kita ingat kumpulan kayu tersebut. Mhm. Mm Okey, boleh. Okey, okay, cikgu sambung ya Kemal? Boleh cikgu. Okey. Uh, apabila kita gunakan uh, kemasan kayu kita uh, kayu kita kena kemas dia kayu yang tidak dikemas maknanya belum dirawat kalau kita pegang benda tak kita pegang kayu oh uh, ni apa masuk dalam tersusuk selumba selumba ah itu yeah. makna kayu tu belum dirawat yeah. jadi dia ada selumba dia uh, belum dirawat lah tu hmm. jadi kalau kita uh, buat kerja kayu kita mesti lakukan kemasan iaitu proses kerja akhir bagi Kayu tersebut mm -hmm. tujuan kita lakukan itu adalah pertama nak hasilkan kemas uh, kerja kayu yang cantik lah. Yeah. Yang kedua memberi lapisan perlindungan kepada serangga dan kulat, kulat tu yang uh, contoh uh, lama punya bangunan mm -hmm. uh, rumah lama tahan beratus tahun sebab dia telah dikemas dan dia kayu tu sangat matang mm -hmm. dan meningkatkan daya tahan kayu terhadap cuaca. cuaca. Okey. Ah okey apabila uh, tadi kayu nak dikemaskan ada beberapa jenis kemasan yang boleh digunakan mm -hmm. untuk kita rawat kayu tu yang tadi, tadi nak hilangkan selumbar tadi tu kan yeah. so ada beberapa kita boleh gunakan cecair lilin uh... kita boleh gunakan shellac leka, cat minyak ada juga varnish so uh, terpulang kepada uh, tuan punya tu dia nak guna uh, kayu tu dengan ...kemasan yang mana satu... Mm -hmm. ha, ...yang dia nak yang berkilat ke... ...dia nak yang kurang maintenance ke... ...dia boleh pilih berdasarkan beberapa pilihan kat sini lah. Okey. Okey. Ha, kita sampai kepada soalan latihan. Oh, okay, laju je ya. Ha, laju. Dah, dah sampai dia. dah. Ha, ter ha, ter sebab... Terkejut uh, seterusnya uh, ni cikgu. <laughs> ha? Dah tanya soalan dah. <laughs> uh, soalan. Okey, sebab uh, saya kata... Uh, ...modul tiga ni antara bab yang senang. Dia akan, kalau biasa dia akan banyak pun... ...dekat uh, soalan mm -hmm. bahagian A, aras rendah. Ya. Okey. Ini uh, ni contoh soalan. Berikut adalah grade kayu yang digunakan dalam pembinaan. A hmm. kayu keras berat. Okay. B kayu keras sederhana berat. C uh -huh. kayu keras ringan. Uh -huh. Padankan grade kayu itu dengan menulis A, B atau C pada ruang yang disediakan. Ya, yep, seronok uh. cikgu. Eh. Cikgu nak minta pelajar-pelajar ini untuk menjawab? Ya, ya, ya. Cikgu okay. nak Okey, uh. baik. Cikgu nak minta siapa cikgu? Kita uh, kita minta yang... volunteer eh. Uh, okay, okay, boleh, ada boleh. Siapa, siapa volunteer ke? Ah, uh, uh, sab... ni senang je, senang je ni. Ya. Yeah. Ah, uh, sangat-sangat Dan... senang. Sangat-sangat senang. Ya. Yeah. Siapa boleh? Uh, boleh jawab. Ah, Syarul Nizam boleh, Syarul Nizam. Siapa? Syarul Syarul Nizam, silakan. Ah, uh, jawapan dia ah, uh, apa ni? CAB. Oi, oh, CAB lajunya C -A -B. macam C -A -B. dah tahu CAB. Ah. Uh. CAB betul ke Syarul Nizam? Kita tengok cikgu. Okey. Kalau tadi teacher kata ingat uh, a satu, satu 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 jenis kayu kan. Okey, kayu getah tadi dia adalah kayu keras, sederhana, ringan kan. Mm -hmm. So kita tengok keras ringan, betul lah. C. Ah, okey, Ka tadi kayu Cengah memang A cikgu, paling cengal keras dan berat. Cengal A. Okey, jadi yang ni tinggalnya B Sebastinya lah. Semestinya B. Okey, uh, macam soalan macam ni kadang-kadang uh, murid-murid hmm. dia tersilap. Dia tulis kat sini kayu dia tulis uh, kayu ah oh. ha, tak boleh kalau tulis kat sini kayu kat sini tak boleh dia kena tulis c c a b sebab ha, kehendak soalan cikgu kena eh kena pilih macam tu okey baik saya seterusnya cikgu okey ah ha, contoh soalan pasal kayu lagi boleh tak kita minta a uh, cik murid cikgu bacakan soalan boleh silakan ha, dia, cikgu tak masalah cikgu nak minta ha, siapa siapa eh rezwan rodi boleh ah ha, rezwan lah ah ha, silakan rezwan ah ha, boleh cikgu Uh, berikut, adalah kegunaan, kayu berikut dalam adalah kegunaan kayu dalam pembinaan. Kegunaan kayu dalam mm pembinaan. -hmm. A, tiang dan rasuk, rasuk B papan panel. Padankan kegunaan kayu Padankan kegunaan kayu itu dengan melis A atau B pada ruang yang disediakan. Okey. Uh, balau, kayu getah, cengal dan ramin. Mhm. Mm Okey, macam mana jawapan dan macam ni kita nak uh, tackle jawapan tu? Ya. Yeah. Okey, ingat. Pertama ingat dulu struktur tu uh, kalau struktur rangka kena guna kayu keras. Mm -hmm. okay, kalau kita tahu kat sini tiang dan rasuk ialah struktur rangka bagi sebuah rumah. Mm -hmm. uh, jadi kalau dia rangka dia mesti guna kayu keras berat. Yeah. So daripada berdasarkan jenis-jenis kayu ni, uh, mana kayu keras berat so boleh buat sebagai tiang dan rasuk. Mm -hmm. Okey, ada cadangan jawapan uh, Rizwan? Ada jawapan tak? Uh, ada. Ada? Okey. Ah, okey. Apa dia jawapannya? Ah. Uh, balau untuk untuk A. Balau untuk A sebab dia ialah kayu ke? Keras. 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 Okey, lagi? Kayu getah. Kayu getah untuk B. Okey, buat pampar pump panel, betul. Ya, sebab dia ringan. Ah, ya. Yeah. Okey, cengal. Cengal untuk A. A. Ah, okey, betul. Okey dan seterusnya last kali B. Okey betul ya. Okey ini contoh makna bila murid kenal jenis-jenis kayu dia hmm. boleh tahu uh, dia boleh digunakan di bahagian mana bagi sesuatu pembinaan. Ya. Yeah. Okey bagus. Faham. Okey tanya Cikgu Razwan. Okey baik seterusnya. Uh, boleh cikgu sambung? Boleh. Okay. Silakan. Okey, kita masuk kepada standard kandungan yang kedua, iaitu bahan kerja bata. Hmm. Secara umumnya ada tiga uh, kita kena belajar jenis-jenis bata dulu. Okey, hmm. terdapat tiga jenis bata yang uh, biasa digunakan. Pertama, bata tanah liat. Hmm. Kalau bata tanah liat, biasa warna apa? Uh, tanah liat. Ah, uh. coklat. Ah, uh, coklat ke merah yeah. bata tu kan? Okey, betul lah tu. Uh, ada batu bata api dan yang ketiga batu bata pasir. Kapur. Kapur. Okey, batu tanah liat pula ada beberapa jenis. Pertama, batu biasa, batu muka dan batu kejuru, teraan. Nanti cikgu akan terangkan di slide seterusnya. Yang uh -huh. uh, ini ialah contoh batu-batu api. Batu-batu uh -huh. api ialah batu yang digunakan uh, di kawasan yang terdedah kepada haba yang tinggi. Contohnya ialah seperti cerobong asap, cerobong uh, tempat pembakaran. So gunakan batu-batu api. Mana kalau batu batu pasir kapur kita tengok biasanya warna putih lah ha, sebab dia dihasilkan daripada pasir dan kapur. kapur. Ha, Okey kalau kita tengok contoh kat sini ha, satu je contoh ha, di lubang dia macam ni, tapi ikutlah kilang atau ha, syarikat yang buat tu ada juga yang tak ada lubang, ada hmm. juga yang lubang dia. Uh, segi empat uh, Segi tiga pun ada juga uh, cikgu Segi tiga eh. tak pernah buat lagi oh Kita uh, akan buat cikgu uh, okay. Kita akan buat bisnes tu cikgu uh, okay. uh, Itu maknanya uh, Kalau kita tengok warna dia putih Dia mesti butter Pasir Kapur, Kapur. Uh. Okey Okey tadi butter biasa Ini hmm. yang biasa kita tengok Dia gunakan dalam pembinaan Butter biasa uh, Butter tanah liat Warnanya merah uh -huh. Kalau kita gunakan butter jenis ni uh, Mesti kena lepa Sebab sisi dia tak cantik Sisi dia tak kemas, tak licin, jadi dia kena dilepa Dan biasanya harganya murah lah. Oh, uh, kalau okay. tengok dalam uh, gambar ni ada macam ni, sama juga dia bergantung kepada uh, pembekal yang membekalkan uh, butter ni. Ada juga yang tadi uh, butter dia lubang dia tiga, hmm. ada juga butter dia lubang dia lapan. Eh, dia ikut pembekal tu lah. Ada yang macam ni panjang, macam ni pun ada. Itu apa cikgu? batu bata ke? Ah, battle oh. juga. Ah, cikgu Saya ingat kat... eh, roti cikgu. Ah, bukan. Sebab kadang-kadang kalau uh, kalau kat negeri lain mungkin bata dia lain. Ah, uh, lubang dia berbeza sebab di, mungkin di Sabah lubang dia lain. Jadi, uh, takut murid-murid ini uh, ter, terhad pada gambar saja seperti yang dalam oh, buku okay. teks ah. Ha. Okey. So, ni gambar ni cikgu ambil dari buku teks ya? Okey, baik. Okey, a uh, battle muka pula. Batu ah. muka ni sama juga dia, dia hasilkan daripada tanah liat Cumanya muka dia cantik sebab tu dia batu muka Sisi oh. dia ni uh, sangat kemas dan cantik Jadi kalau kita gunakan batu ni kita tak perlu lepa dah mm -hmm. uh, Biasanya dia uh, harganya mahal sikit berat sikit Sebab tu kita panggil batu muka facing mm. brick uh, Kalau kita tengok uh, dekat KL bangunan apa yang uh, tidak dilupa. Bagun apa yang tidak dilupa? Ah, dia menggunakan batu merah ni. Ikon. Uh, oh. Ah. Saya tahu cikgu. Uh, ah, dekat dataran kan? Ya. Yeah. Ah. ah, itu contohlah contoh ah uh, batu yang menggunakan batu ah batu muka. Okey. Okey, ah uh, batu kejuruteraan pula. Batu kejuruteraan ialah batu yang didesain, direka bentuk untuk satu kerja tertentu. Ah mm -hmm. uh, biasanya ni kalau uh, untuk pembinaan yang khas uh, so engineer kena design so water ni uh, biasanya berat dan mahal kita hmm. ikut uh, projek yang kena engineer nak water khas so adalah water kejuruteraan. Teraan. Teraan. I see. Okey, okay. kita dah belajar pasal bata, kita tengok soalan berkaitan bata. Boleh? Boleh. Ah, uh, okey. Raja menunjukkan bata penutup 3.4. So, yeah. uh, butter penutup mana? Butter yang dipotong dengan saiz macam ni, Dipanggil panggil butter penutup lah. Hmm. Biasa murid-murid cikgu, uh, murid yang mengambil pindahan domestik memang dia uh, kena belajar potong lah. Guna mesin dan potong uh, butter saiz ni lah. Mm -hmm. Okey, tandakan bagi penyataan kerja memotong butter penutup 3 per 4 mm -hmm. yang betul dan pangkah bagi yang salah pada petak yang disediakan. disediakan. Ha. Okey, kita minta Hanafi boleh cikgu? Oh, boleh. Hanafi boleh, Hanafi? Steady, ya? Eh? Boleh, boleh. Steady, okay. steady, steady. Okey. Jun, let's go. Uh, jawapan dia betul, salah, betul, betul. Apa yang betul, apa yang <laughs> salah? Baca. <laughs> Okey. Um, yang betul? Yang betul merendam butter. Haa, uh, betul. Okay. Yang seterusnya meminyakkan Meminyak. butter apa? Meminyakkan butter, salah. Okey, salah. Okay. Mengukur dan menanda butter, betul. Okey. Okay mengeringkan bata betul. Okey, betul ya Hanafi, terima kasih. Cantik Hanafi. Ah ha, itu, helmet atas kepala tu bebek, takut jatuh Kang. <laughs> okey okey okey. Okey ya, masa-masa uh, proses memotong bata memang dia kena rendam. Hmm. Uh, kenapa agaknya kita kena rendam? Saya nak tanya a uh, murid cikgu lah. Dia yeah. kena rendam. Agak-agak kenapa? Saya tanya Azizwan boleh tak? Siapa cikgu? Aziz Azizwan. Ha? Yup, ya, Azizwan, silakan. Kenapa bata kena rendam Ayah. dulu? Mhm. Mm sebab dia kalau kita rendam senang nak potong. Okey. <laughs> Betul eh? Ha, jadi bila batu tu dah rendam dah, dah basah kalau kita gunakan mesin, dia mudah dia lembut sikitlah sebab dia tanah liat dia kena dengan air dia akan lembutlah. Hmm. Ha, kalau tak rendam dia batu tu keras habuk naik banyak eh. Iya, Azizwan, Azizwan dekat dengan TV ke Azizwan? Oh, oh, saya saya ingat dia TV kat sebelah nak tengok muka dia juga. Eh, muka maksud TV <laughs> Ah, okey okey. Kau boleh perlahan sikit audio kat TV tu eh? Okey, thank you Azizwan Alright. Okey, uh, sama juga tadi proses dia uh, kena ukur. Dia tak boleh agak-agak uh, datang-datang terus uh, potong zap macam tu. Tak boleh. So mesti ada proses mengukur dan Menanda. Menandakan butter. Okey, minyakkan butter memang tak ada kaitan lah ini untuk uh, uh, alatan yang ada besi-besi. Kalau kita mm -hmm. nak simpan, kita kena minyakkan lah. Okey. Okay. Ini kena keringkan. Tadi kan dia dah rendam kan? Mm -hmm. Bila dah rendam tu, tak naklah basah-basah nanti kena tengah basah-basah kita nak potong. Uh, agak bahaya ada takut uh, kita, mereka potong guna mesin. Yeah. Uh, jadi kena at least uh, kena tos sikit uh, agak kering uh, baru boleh. Uh, dipotonglah. Hmm. Dia macam buah pisang goreng je kan eh? nak kena tus, kena <laughs> potong. <laughs> okey. Okey. Baik, seterusnya cikgu. Uh, cikgu sambung ya? Ya. Yeah. Okey, uh, kita pergi kepada mortar pula. Mm -hmm. Apa dia mortar? Okey, kalau contoh kalau kita nak ikat uh, lidi, kita pakai tali. Betul. Kalau kita nak sambungkan kertas kita guna apa? Sambungkan kertas. Ah uh, kertas kita ada kertas kita nak cantum kita guna apa? Gam. Okey, betul. Yeah. Jadi kalau kita nak menyambungkan bata, ikatan bata, membentuk ikatan bata, kita gunakan mota. Oh, okay. ha, ah, itu maksud mota kat situ. Mota merupakan bahan pengikat yang digunakan untuk membina ikatan, ikatan bata. Ha, ah, itu kaitan mota tadi. Oh. Membina ikatan bata. Okey, uh, mota ni ada beberapa jenis. Mota simen, mm -hmm. mota kapur, mota kumpul. Ah. Kalau mota simen, Mortasimin simen ialah bahan dia kita gunakan simen dan pasir. Mm -hmm. Okey, nisbah bancuhan dia satu bahagian simen kepada tiga bahagian pasir. Oh, okay. Aa, cara nak suka dia. Boleh juga nisbah bancuhan satu nisbah empat pun boleh gunakan aa, untuk menghasilkan mortar simen. Lah. So, ada dua jenis nisbah bancuhan. Lah. Mm aa uh, biasa uh, kalau murid-murid uh, yang mengajar pembinaan domestik dia memang ini antara kerja utama dia kena belajar uh, membaca mortar dengan betul hmm. uh, okey sama juga mortar kapur mortar kapur juga boleh menggunakan nisbah Satu nisbah tiga dan satu nisbah Empat okey kalau mortar simen kita gunakan bagi kerja sebenar kalau dah guna simen kan dia keras kan yep. so uh, dia akan kerja kekal jadi mortar kapur digunakan bagi kerja uh, belajar Uh, murid belajar nak belajar mengikat bata dia gunakan mota kapur supaya nanti boleh buka balik lah. Okey. Uh, okay. Dan yang tak akhir juga kalau mota apa? Uh, mota kapur digunakan uh, untuk kerja melepa. Melepa ialah plastering lah. dinding. Oh, plastering. Uh, tadi kalau dia buat tembok menggunakan uh, bata biasa yang perlu di plaster. So, uh, mota yang digunakan ialah mota kapur. Iaitu oh. dalam tu ada simen, guna kapur dan juga pasir. Okey. Ah ha, okey. Kita tengok kriteria Mota yang baik. baik. Ha, bahan pengikat yang baik ya. Eh. Mesti mempunyai kekuatan yang cukup bagi tujuan kerja-kerja hmm. bata. Oh, gelak-gelak Hanafi tu tak fokus <tuk> tak tengok cikgu ke. Hanafi kenapa kan gelak tuan Hanafi? Ah ha. ha. <tuk> kongsi sikit apa yang digelak kan tu. Kau ingat cikgu tak nampak? Ah. Ha? Kau ingat cikgu tak nampak apa kau buat? Okey. Dia mesti punya sifat keboleh kerjaan yang tinggi. Keboleh kerjaan tu maknanya uh, keadaan air simen dalam tu mesti sedang-sedang uh, elut. -sedang elok. Yeah. Kalau misalnya motor tu terlalu keras, susah hmm. dikerjakan. Ha, uh, kalau motor tu terlalu cair, banyak sangat air, dia terlalu lembik, pun juga susah nak dikerjakan. Yeah. Okey, mesti tahan lasak daripada sebarang cuaca dan tindakan bahan kimia. Okey, menjadi bahan peringkat yang baik antara motar dengan butter. So, ini antara ciri-ciri motar yang baik. Uh, Baik. bye okay. okey boleh uh, cikgu yeah. kita nak berhenti dulu boleh cikgu okey boleh uh, so nampaknya macam hanafi dia macam tak fokus uh, <laughs> nak kena rotan ni nak uh. kena piap ni <laughs> okey kepada anda semua jangan kemudian selepas ini kita akan sambung balik uh, kita punya subjek pembinaan domestik dalam road to success SPM 2021 selepas ini dd tv kpm Bilik TV KPM Menyaksikan Rotus Sukses SPM 2021 bersama dengan Cikgu Fazil dalam subjek pembinaan domestik. Pelajar-pelajar okey eh? Masih boleh ikut lagi eh? Ha, kejap lagi je, kejap lagi je. Pukul 6 lepas tu nak buat apa buat lah. Hmm. <laughs> okey, baik cikgu jom. Uh. Kita sambung balik di kita punya kelas. Okey, cikgu sambung. Uh -huh. uh, tadi Mota, Okey, tadi dah belajar mutar kan? Ah. Cikgu bagi latihan pula. Ah, ah latihan yang mudah. Okey, okay, uh, ini soalan betul dan salah. Yep. Okey, tandakan right, bagi pernyataan kerja membancuh mutar. Nanti kalau murid kalau jumpa soalan macam ni, dia hmm. kena uh, highlight lah. Okay. Mana uh, a keyword dia? Keyword dia. Membantu mutar kapur yang betul dan salah bagi petak yang disediakan. Yeah. Okey, kalau cikgu tanya, murid cikgu boleh? Ha, kita minta Shamir boleh cikgu? Ha, Shamir Nur Hafiz, silakan. Ah. Right. Uh, tandakan dia bagi penyataan kerja membancuh mortar kapur yang betul dan tidak bagi bagi yang salah dalam petak yang disediakan. Okey. Okey. Satu, menapis pasir sebelum digunakan. Betul. Okey. Okay. Betul. Hmm. Menyukat kapur dan pasir mengikut nisbah satu per tiga. Betul. Okey. Yang ketiga, membasahkan pasir sebelum... Ditapis. Salah. Salah. Hmm. Yang ketiga, menyediakan air mengikut nisbah yang sesuai. Salah. Okey, salah. Yang ketiga, menggab... Apa yang kelima, menggaul bancuhan mohta menggunakan skop betul okey betul lah bagallah syamil jawapan semua betul alhamdulillah ah okay. uh, kat sini ah uh, pasir mesti tapis dulu kita tak boleh Uh, guna pasir yang kotor sebab uh, kalau guna pasir yang kotor dia akan mengganggu bancuhan mortar tu. Kalau oh, ada lah ada kalau nak buat kerja payah. Okey uh, kena sukat satu nisbah tiga Basahkan pasir sebelum ditapis tak boleh. Kalau pasir dah basah nak tapis kan susah. Uh, susah. Pasir jadi berat cikgu eh? uh, kan. okey air uh, air tak ada dalam nisbah. Sebab nisbah bancuhan ialah nisbah bahan saja. Kadang-kadang kalau kita gunakan uh, pasir yang basah so kita macam mana nak suka air uh, dalam pastikan sebab tu air tak ada dalam nisbah bancuhan. Mm -hmm. Cikgu teruskan ya. Ha, sekarang kita tengok bahan kerja konkrit. Okey, kalau kalau kata konkrit saja bahan-bahan ni mesti wajib ada baru dia kita nakan sebagai konkrit. Pertama ialah simen. Kedua ialah aggregate atau kita boleh panggil batu bau kasar. kasar. Okey, kita ada pasir atau batu bau halus, mm -hmm. bahan tambah dan juga air. Okey, kalau simen ada beberapa jenis simen. Tapi secara uh, meluasnya kalau untuk kerja mengikat bata, membancuh konkrit kita guna simen Portland biasa. Mm -hmm. Ada juga simen gam, simen gam untuk kerja memasang jubin. Uh, ada simen uh, simen khas yang cepat keras. Mm -hmm. uh, tapi uh, kalau di bengkel biasa kita guna simen Portland biasalah. Okey, batu bau kasar. Uh, batu bau kasar aggregate saiz yang kita gunakan untuk baja konkrit ialah 6 mm <coughs> hingga 12 mm. Uh, dia tak adalah kecil sangat, tak adalah besar sangat. Okey, uh, juga uh, pasir. Pasir mestilah pasir yang bersih. Tak ada benda asing. Tak ada uh, pasir yang bergaram atau beralkali sebab dia akan mengganggu mutu konkrit yang digunakanlah, okay. yang di, dihasilkan nanti. Manakala bahan tambah ialah Uh, bahan kimia lain yang kita tambah supaya mendapatkan fungsi tertentu. Contoh kita nak uh, hasilkan konkrit yang tahan haba. Mungkin uh, ada bahan tambah yang kita perlu tambah. Uh, mungkin uh, agen pemerengkap udara. So ada bahan tambah special. Kalau tapi setakat uh, membaca konkrit biasa kita tak perlu tambah bahan tambah. Saya so, hmm. tambahkan air saja. Okey. So air pun guna air yang bersihlah tak boleh air longkang, air kotor ada keladak tak boleh. Ha. Hmm. Uh. Okey. Seterusnya. Okey nisbah bancuhan konkrit. Okey kekuatan konkrit, kalau kita nak konkrit mesti kita tahu kuat dia. Kekuatan konkrit bergantung kepada nisbah bancuhan konkrit. Grade konkrit menunjukkan kekuatan ciri mampatan konkrit apabila konkrit tersebut mencapai umur 28 hari. Okey, jadi uh, konkrit dah 28 hari dia akan capai kekuatan dia kalau kita guna nisbah yang dah uh, ditentukan. Contohnya ada beberapa jenis nisbah bancuan yang murid-murid ini belajar. Pertama, grade 15, satu tiga enam nanti satu ialah untuk simen. Okey, simen. Okey, ini pasir, ni ialah batu bau bahagian batu bau yang digunakan. Grade 15 ada concrete grade 20, gunakan satu dua empat grade. 25, 1 nisbah 1 setengah, nisbah 4 dan grade 30. Iaitu dia gunakan 1, 1, 2 punya bancuhan. Hmm, hmm. Okey, cikgu teruskan ya. Boleh cikgu. Okey. Okey, jenis bancuhan konkrit. Berdasarkan amalan CP114, terdapat tiga jenis bancuhan konkrit. Apa tu CP114? Okey, ini ialah nisbah bancuhan konkrit standard yang dikeluarkan oleh British Standard yang digunakan pakai oleh Institut Kejuruteraan Malaysia. Okey, kita gunakan uh, kod piawa ini. So dia kata ada tiga jenis bancuhan uh, konkrit. Pertama ialah bancuhan piawai. Yang kedua ialah bancuhan reka bentuk dan yang ketiga ialah bancuhan nominal. Okey, bancuhan piawai ialah bancuhan konkrit yang dah ditentukan kekuatan dia. Ha, jadi biasanya kalau konkrit grade 30 dan ke bawah kita dah tentu. Kalau grade uh, ni kita dah tahu kekuatan dia. Uh, uh, Okey, manakala bancuan reka bentuk ialah biasanya adalah konkrit yang kekuatan dia lebih daripada 30. Biasanya jurutera akan tetapkanlah kalau nak bina sekian struktur, perlukan hmm. kekuatan yang lebih, so jurutera akan uh, tetapkan uh, kekuatan konkrit tersebutlah. Okey manakala uh, bancuhan nominal ialah bancuhan yang uh, ditetapkan mempunyai kekuatan yang minimum saja. Biasanya bancuhan nominal ni dilakukan uh, kalau kita bancuh guna tangan kita kita akan dapat kekuatan minimum. So dia adalah bancuhan nominal. Nominal. Okey. Okey, seterusnya kesesuaian bancuhan konkrit dengan jenis binaan. binaan. Ah, okay. Kalau konkrit grade 15 tadi yang kita menggunakan 1, 3, 6. So, satu bahagian simen, tiga bahagian pasir dan enam bahagian batu bau. Ah, kalau di bengkel, kalau ah, macam mana kita nak sukat tu. Kalau kita suka guna baldi, satu bahagian, satu bahagian ah, ah, simen so tiga kali pula pasir Enam kali pula batu wau Itu maksud dia. Oh okey. Ah okey. Kalau kita guna konkrit uh, nisbah yang ni kita sesuai digunakan bagi pembinaan lantai. Konkrit uh, jisim yang kurang mengalami mampatan serta tegangan. Contoh binaannya ialah lantai tidak bertulang atau alas konkrit. Ah, okey. Contoh uh, lantai tidak bertulang ya. Mhm. Mm okey cikgu teruskan. Okey, kalau konkrit grade 20 pula, bancuh ini menggunakan Satu bahagian simen, Dua bahagian pasir, so empat bahagian batu bau. bau. Ah, okey. Jadi kalau kita gunakan grade 20 ni sesuai untuk membina asas tiang, rasuk dan lantai sama ada bertetulang atau tidak bertetulang. Kalau kita tengok dalam gambar ni so yang tegak ni adalah struktur tiang. Betul. So tiang, okey rasuk yang mana satu? Okey rasuk ialah struktur yang melintang. Ha, so kita panggil rasuk. Manakala asas ialah struktur yang berada di bawah tiang. So kita boleh gunakan a uh, konkrit nisbah uh, grade 20 ni. 1 2 4 ni cikgu okay, eh. Okey 1 2 4. Okey pelajar-pelajar so far nak tanya apa-apa soalan ke kepada cikgu? Semua okey eh? Ha, semua okey. Okey. Nanti right. kalau cikgu ha, tanya ada, tak dapat bagi -bagi jawab. Benar dia. <laughs> dia. Okey, okay. semua okey cikgu. Saya tahu đoàn semua good student cikgu. Ha. Betul kan? Ha. Eh, kalau dekat bengkel ni ni adalah skuad cikgu eh dekat bengkel di sekolah Aha. macam bila kita ada subjek pembinaan domestik so mereka ni adalah skuad kalau ada nak repair-repair sikit Sekolah ha? So ni squad ha, cikgu lah ha. Cikgu siapa Siapa yang paling rajin cikgu ha, Yang paling rajin Semua rajin ha. Ha, Semua <laughs> bagus Nampak Hanafi Siap berdoa tau <laughs> Ya Allah Kau pilihlah namaku Okey Okey Alright Cikgu sambung ya Boleh cikgu Alright okay. Kalau concrete grade 25 pula mm -mm. Kresium, Dia menggunakan Satu bahagian simen Satu setengah bahagian pasir Dan tiga bahagian batu bau Kasar, kasar. Okey kalau guna grade 25 ni sama juga untuk rasuk dan tiang tapi bahagian yang itu mungkin mengalami tegasan tegangan yang berlebihan. Mm -hmm. Jadi uh, jurutera akan tetapkan kalau nak bina sekian uh, struktur uh, dia akan tetapkan grade mana kita uh, perlu gunakan. Okey manakala konkrit grade 30. Grade 30 ni uh, yang kuatlah. So, bancuan ni menggunakan satu bahagian simen, Simin. satu bahagian pasir dan dua bahagian batu bau kasar. kasar. Okey, nak bina apa kalau konkrit grade 30 ni? Hmm. Okey, biasanya digunakan dalam pembinaan struktur yang menerima tegangan tegangan yang tinggi dan biasanya untuk konkrit prategasan. Apa dia konkrit prategasan? konkrit prategasan ialah uh, konkrit tu uh, besi tu telah ditarik dengan jack hidrolik dulu. Uh, dia oh. dah tarik, dah tarik tegang baru dia masukkan bancuhan konkrit. Biasanya okay. untuk buat jambatan lah guna konkrit prategasan. Mhm. Mm macam contoh di sebelah itu cikgu ah, kan? Ah yeah. ya. Oh. So macam ni dia dah tarik dulu sebab tu kita panggil konkrit prategasan. Ah kita pergi bahagian soalan. Ha. Ah, ah, tengok okay. dia angguk-angguk angguk tengok ah, dia faham tak? Hanafi punya angguk tu hui, hui lain macam cikgu. Mungkin <laughs> <Okay>, kita <laughs> patut tanya dia kot. Ah, kita tanya Hanafi dululah. Ah alright, ah, boleh. Okey Hanafi boleh Hanafi eh. On dulu mic. Ah, boleh boleh. Okey, steady Hanafi. Okey, soalannya awak boleh baca soalan ini dan awak boleh jawab terus. Silakan. Berikut adalah jenis grade konkrit. Mm -hmm. A, G15. Baik. B, G20. C, G30. Padankan padankan jenis grade konkrit dengan menulis A, B atau C pada petak yang disediakan. Mm -hmm. Tiang. Okey. Tiang, Tiang ber... dia kata B, Cikgu. Okey, dia kata B. G20. Okay. Uh, grade 20. Lantai tanpa tertulang. Hmm. A. Okey, A. Rasuk B. Okey, B. Jabatan C. Okey, betul. Bagus, hmm, Anafi. Nampak, ya. Rami. Hey. Oh, dia tiba-tiba. Hey, Alam malu ke <laughs> Alah, mahal lah Nafi. Okey, cikgu betul cikgu? Okey, betul ya. Nafi telah menjawab dengan betul dan baik. Cikgu nak ingatkan sekali lagi, ya. ini cara jawab yang betul. Dia akan salah kalau dia tulis kat sini, B G15, tadi, G20 kat sini. Bukan tulis yang ini, kena tulis kod dia dekat sebelah sini. Ah, tapi cikgu, ya. kuat tahan Nafi menjawab soalan ini cikgu. Saya nampak mata dia macam pandang ke bawah. Macam ada jawapan lah Nafi. Oh. Ya. Ada jawapan kan Nafi kat bawah tu? Ah uh, tak ada tak ada. Okey okey okey. Okey okey okey. Cikgu Baik. teruskan? Boleh cikgu. Let's okay. go. Okey. Okey. Okey soalan lagi. Mm -hmm. Anda diminta untuk mereka bentuk sebuah rak peralatan mandian yang akan dipasang pada bahagian dinding bilik mandi. Okey. Okey lakarkan satu reka bentuk berlabel. Lakar dan label bagi menghasilkan rak itu supaya kriteria yang diperlukan kukuh. Apabila dia pasang pada dinding mm -hmm. dan peralatan mandian itu tidak mudah jatuh apabila diletakkan. Okey. Okay. Okay, Bisa tu cadangkan bahagian kemasan yang sesuai digunakan pada rak itu. Mm -hmm. Dan berikan alasan kesan bahan tersebut. Itu. Okey. Okay, ini contoh soalan uh, struktur lah. Mm -hmm. Okey. Macam mana nak jawab? Okey tadi dia uh, mereka kena lakar ya bila uh, murid melakar jawapan pastikan ada beberapa uh, aspek yang perlu dia ingat bila lakar mesti dah lakaran dalam bentuk tiga dimensi okay. Tiga dimensi itu maknanya kita nampak panjang lebar dan dia punya tinggi tinggi okey berlabel dia kena label apa yang dia lukis kalau tak label uh, mungkin uh, cikgu ingat eh dia tengah buat kuih lapis ke oh. ha, contoh sebab tu apa saja yang murid lakar dia kena label bagi tahu yeah. apa yang dia label Okey, uh, benda yang dia design tu dia reka bentuk mesti berfungsi. Uh, maknanya uh, fungsi dia sebagai rak letak alatan mandi, boleh letak. Alatan tak jatuh. Macam tu. Uh, ada nilai kreativiti dan dilukis dengan cantik dan kemas. Okey, ini contoh jawapan. So dah dilakar, ada gambar tiga dimensi, ada uh, ada label. Ya. Label dan anak panah. Okey, uh, dia punya syarat tadi mesti kukuh. Dia nak masa, masa design tu uh, reka bentuk tu mesti kukuh. So kat mana nak jawapan kukuh tu dapat? Nampak besi pengikat dipasang ke dalam dinding. dinding. Kita nampak. So dia pasak masuk dalam dinding. Okey, peralatan mandian tak mudah jatuh. Kat mana jawapan tu nak dapat? So dia pasang uh, besi kat sini telu, keluli tahan karat. So kat sini dia dah memenuhi uh, kriteria bagi soalan A2 kat situ. Okey. Okey. Uh, tengok B1 pula. Cadangkan bahan kemasan. Bahan kemasan ialah kerja terakhir pada uh, konkrit itu uh, digunakan. so, kat sini jawapan dia boleh letak jubin. Tak nak letak jubin boleh uh, cat saja pun boleh. Uh, saya so letakkan dua jenis jawapan lah kat sini. Mm -hmm. Kenapa kamu pilih jubin? Jadi kena bagi tahu kenapa pilih jubin, kenapa pilih cat. Uh, jawapan ni boleh skor. Kita boleh guna uh, pengetahuan am saja. Murah. Okey, cat murah. Jubin senang dicari dan mudah dibersihkan. Kalau kita guna jubin, kalau kotor mudah bersihkan. dibersihkan. Didik TV KPM Didik TV KPM Okey, boleh. Uh, semua boleh? Boleh. Okey, angguk semua tu boleh lah tu. Uh, uh. Okey, cikgu teruskan ya. Boleh cikgu. Okey, kita ke masuk kepada uh, bahan kemasan. Uh, bahan kemasan bagi a uh, kerja uh, kerja pembinaan lah, Ini ialah okay. yang terakhir uh, standard kandungan terakhir bagi modul uh, modul 3 ini. Okey. Okey, yang ini pun uh, mudah skor. Tak skor jaga budak-budak ni. Ha. <laughs> ah. Okey, apa dia bahan kemasan? Uh, kemasan meruka, merupakan uh, peringkat terakhir bagi mewujudkan keindahan dan kecantikan sesuatu bangunan. bangunan. Uh, Okey, kemasan juga dilakukan untuk menutup kesan calar atau cacat pada permukaan dinding dan lantai. lantai. Jadi masa bina tu memanglah nampak kasar, nampak apa tapi at the end kita tengok macam uh, tempat ni jadi cantik sebab kita lah pasang bahan kemasan yang sesuai bagi ruang tersebut. Okey, proses pengemasan dilakukan menggunakan beberapa bahan tertentu dan sesuai mengikut jenis permukaan. Okey. Okey, kemasan lantai. Proses air tadi lantai, lantai pada lantai konkrit kita letak kemasan akhir dia. Okey, boleh guna lepaan simen. Simen saja. Boleh guna jubin seramik, mm -hmm. boleh guna terazo, boleh guna pakir. Ada beberapa jenis uh, yang dalam pasaran lah bergantung. Biasanya uh, kos lah. Mm -hmm. uh, kos. Uh, uh, kemasan akhir ni bergantung Biasa kalau yang mahal macam ni. Pakir seramik mahal. Kalau yang macam ni, uh, simen murah lah. Uh, Okey. Cikgu teruskan. Okey, kemasan dinding pula. Kemasan dinding uh, ada dua jenis. Pertama yang keras. Yang kedua ialah yang lembut. lembut. Biasa yang keras ni contoh uh, kemasan dinding yang keras ialah panel kayu. Hmm. Mosaik, jubin, marmar, granit. Dia keras. Kita sentuh dia keras. Okey, biasa sesuai dipasang di mana? Dinding luarlah sebab dia kalis kalis cuaca. Kalis cuaca, kalis air. Manakala bagi kemasan lembut pula ada beberapa jenis iaitu contoh cat. Cat air, cat minyak, gypsum board, perekat dinding berbusa ataupun foam 3D wallpaper, kertas dinding, fabric vinyl. Ah ini semua lembut. Kalau kita setuh dia dia lembut. So uh, sesuai untuk dinding dalam. Okey, kalau kita letak dinding luar apa jadi? habis cikgu habis lah dia rosak dulu. rosak cepat rosak dia jadi aa, maintenance nya tinggi pula rugi kat situ okey kita pergi kepada soalan berkaitan dengan kemasan okey berikut adalah jenis kemasan dinding pada bangunan a kemasan lembut ha, tengok kemasan dinding pada bangunan kemasan lembut b kemasan yang keras padankan jenis kemasan itu dengan menulis a atau b pada petak yang disediakan okey boleh tanya mereka lagi? Boleh, cikgu. Siapa okay. nak volunteer? Siapa? apa. Ridwan ha. lah. Ridwan tak jawab lagi. Ridwan Rodi, boleh? Ah. Ha. Okey. Ha, boleh, boleh. Mm -hmm. Silakan. Ah, ha, Mozek jawapan dia A. A? Mozek? Ah, uh, ha, eh, bukan, bukan. Ha, oh, Mozek, Mozek B. Oh, Mozek B. Okey. Ah, ha, Fabrik A. A. Uh, bawah dia A. A. Okay, gypsum board. Alright. Grafik B. Okey, okey. Mozek kita tahu. Okey, terima kasih Rizwan Wadi. Terima kasih Rizwan. Okey, okay, kita tengok Asamu. dulu jawapan macam mana. Okey, Mozek betul dia yang keras, fabric vinyl ialah lembut. Okey, betul ya. Yeah. Mereka telah jawab dengan betul. Nampaknya mereka fahamlah pelajaran kita hari ini. Ya. Yeah. Uh. Okay. Okey. Cikgu tadi kan cikgu ha. Waktu cikgu sebut nama Reza kan Hanafi gelak-gelak cikgu Oh Ha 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 macam itulah dia gelang, gelang -gelang oh, Dia gelak-gelak Oh dia tak kena macam itu cikgu Boyang-boyang ah. kepala dia oh. cikgu, Ha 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 Cikgu Yang penting cikgu Rambut dia cikgu Saya ha. kira dia ada 5-6 kali Dia bertukar rambut belah tengah dia cikgu <laughs> <laughs> Okey. ha ah, Okay Soalan terakhir ni Ha ah, soalan terakhir Okey, okay. tandakan right bagi pernyataan kerja menyelenggara lebihan cat. Ah ha, keyword dia kena uh, underline kat situ. Yeah. Uh, yang betul dan salah pada yang salah bagi petak yang disediakan. Disediakan. Okey, uh, membuang lebihan cat ke dalam longkang. Okey, siapa nak jawab? Volunteer? Terbagi peluang kepada anda. Uh, siapa yang belum kena lagi? Ah uh, membuang lebihan cat ke dalam longkang. Ah uh, Syarul okay. Nizam. Ya. Ah, okey. Ah. Betul ke salah? Salah. Okey, salah. Okey. Membasuh dulang cat dengan aliran air yang banyak. Betul ke salah? Hmm, salah juga. Salah. Okey, salah. Menyimpan cat di dalam bekas tertutup dan kedap udara. Betul ke salah? Betul. Betul dan terakhir sekali menuang lebihan cat ke dalam tong cat. Ha. Hmm. Salah. Oh salah. salah. Okey, okay, kita jom. tengok jawapan yang dia pilih betul ke salah eh. Okey. Okey, membuang lebihan cat ke dalam longkang memanglah salah. Mana boleh buat macam tu. Betul. Ha, bel longkang jadi biru. Ha, <laughs> ah, pencemaran alam pula. Yep. Okey, membasuh dulang cat dengan ayam belian sebenarnya betul ya eh? sebab uh, biasa kalau nak basuh ni memang kena guna, guna air banyak ayam sebab banyak. kan cat agak pekat kan. kita gunakan air yang banyak. Kalau tidak okay. dia tak mau keluarlah cat tu. Okey, uh, simpan cat di dalam bekas tertutup dan kedap udara betul. Hmm. Uh, menuang lebih cat, lebihan cat ke dalam tong, tong cat, cat ni betul lah. Ah, uh, nak simpan kat mana pula? Simpan balik kat dalam tong dia lah. Okey. Okey eh. Uh, nanti kena study lebih sikitlah ni dah bila jawapan salah ni. Okey baik Cikgu oh. mungkin cikgu boleh buat rumusan cikgu Apa yang kita dah belajar Selama satu jam ini cikgu Okey uh, Jadi Murid-murid uh, yang mengambil Pembinaan domestik mm -hmm. Ini modul tiga Modul yang mudah Murid-murid uh, mesti skor Kalau okay. tak skor memang rugi besar Dan cikgu yakin dan percaya Semua yang belajar pembinaan domestik boleh jawab modul ini dengan baik insyaAllah. SPM 2021. Amin. Dan juga saya juga yakin dan percaya bahawa pelajar-pelajar daripada SMK Pandang Maran Jaya Pelawar Gelang, mereka akan mendapat keputusan yang cemerlang, cikgu. Amin. Bukan saja bagi subjek ini, bagi juga subjek-subjek yang lain. Okey? Alright, insyaAllah. Okey. Kepada anda semua diharapkan sama satu jam ini yang mengambil bagi subjek pembinaan domestik ini uh, sedikit sebanyak dapat membantu anda sewaktu hari peperiksaan nanti dan juga cikgu terima kasih cikgu terima kasih amai segala ilmu yang cikgu curahkan sangat-sangat kami hargai cikgu. Terima kasih. Alright, kepada anda semua kalau ada salah dan silap kami mohon maaf. Saya Akmal Nazri, kita jumpa lagi dalam Road to Success SPM 2021. Assalamualaikum. Bye-bye. Ciao. Didik TV KPM Ayah Siti Rupanya binti Muhammad Sa'ad, ibu kepada Muhammad Hairul Iqbal bin Mustafilah. Harapan saya untuk anak saya SPM tahun ini, supaya anak saya dapat menggunakan ilmu yang diajar oleh guru dengan baik untuk masa akan datang. Supaya dia lebih cemerlang dalam bidang, apa juga bidang yang diminati olehnya. Assalamualaikum oh, warahmatullahi wabarakatuh. Saya buat Nusyid Bin Jabatin, mak kepada Muhammad Rizwan Bin Rodi, kelas 4 MPV, SMK Penemaran Jaya harapan saya pada Muhammad Rizwan semoga dia akan mencapai cita-cita dan impian dia semoga dia akan lulus dengan cemerlang SPM next year dan jadi anak yang soleh yang berjaya dunia dan juga akhirat insyaallah